Kerajaan Sultan Negeri. Hari Merdeka, satu lagi. Lagi satu, Hari Malaysia. Hari Malaysia, yes. Ini wajib diambil lah untuk... Kenapa kerja hari ni? Hari ni cuti ke? Jangan salah faham eh. Syarikat dia wajib ambil 11 hari je public holiday. 11 hari je? Yeah. Apa dia banyak-banyak tu? Macam mana? Kat diorang dah besar, dah well established. Government, yes. Masa government je, diorang dah established. Diorang dah boleh mampu bayar semua dia punya cuti-cuti ni. Mesti pun penat dah kan orang tanya kenapa tak cuti, kenapa tak cuti. Ya, yeah, betul. Untuk pengetahuan korang eh. Untuk syarikat basically habis rata-ratanya 11 hari je syarikat wajib ambil 11 hari ataupun 11 jenis cuti. 11 hari. Oh, 11 hari. 11 hari saja. So daripada 11 hari tu dia ada 5 hari yang wajib. Tahu tak apa dia? Tak. Hari yang pertama adalah hari pekerja lah. Masuk wajib cuti. Wajib cuti kan? Hari pekerja, Hari Keputeraan Sultan Agong. Hari Keputeraan Sultan Negeri. Hari Merdeka. Satu lagi. Satu. Hari Malaysia. Hari Malaysia, yes. Ini wajib diambil lah untuk setiap syarikat. 5 ni dah wajib dah. Dah habis dah 5. Habis dah 5. So ada lagi? 6 hari. Ada lagi 6 hari. So 6 hari tu boleh ambil apa-apa cuti lah. So nak ambil cuti hari raya 6 hari. So kira dah habis lah. Dia maksudnya Wesak ke cuti lain ke tak dapat lah. Sebabnya 6 hari dah pergi dekat hari raya tu. Maksudnya raya Aidiladha pun tak termasuk dalam tak tu. Tak termasuk sebab yang wajib tadi 5 je. Kalau syarikat langgar ni baru dah diberi persalahan. Kalau syarikat wajib ambil yang 5 tadi. Faham. Yang lain tu tambahan lah.